Kurang lengkap imbasan 2018 jika kami tidak kongsikan sukan paling popular diikuti rakyat Malaysia iaitu bola sepak. Ya, apakah pasukan tempatan paling menonjol musim ini dan bagaimanakah pencapaian pasukan kebangsaan? Kita ikuti rangkuman disediakan Fazli Ibrahim. Terlebih dahulu, fokus kita tertumpu kepada juara Piala Sumbangsih, Piala FA, Piala Malaysia dan tumpuan juara Liga Super. Secara lazimnya, aksi pembuka tirai Liga Malaysia akan dimulakan dengan Piala Sumbangsih dan ia dijulang JDT menewaskan Kedah 2-1. Seterusnya, Piala FA Pahang dinobatkan selaku juara dengan menjinakkan Selangor 2-0 pentas akhir. Sejak bergelar jurulatih Mehmet Durakovic terus cemerlang dalam kempen Piala Malaysia. Setelah berjaya melengkapkan misi 33 The Red Giants, kali ini pengendali kelahiran Yugoslavia itu membawa Perak muncul juara dengan menjinakkan Terengganu menerusi aksi penentuan sepakan penalti 4-1 setelah terikat 3 sama sehingga masa tambahan aksi akhir. Gegasi Selatan JDT terus gah diangkat juara Liga Super buat kali kelima berturut-turut. Ia pastinya momentum terbaik buat Harimau Selatan akan membawa cabaran negara pada kejohanan Liga Juara-Juara Asia tahun depan. Pemain paling bernilai musim ini pada Majlis Anugerah Bola Sepak Kebangsaan menjadi milik penyerang JDT, Safawi Rashid. Berikutnya, pencapaian bola sepak negara di pentas antarabangsa. Paling diingati tentunya, skuad bawah 23 tahun kebangsaan mendapat sentuhan majlis Dato' Ong Kim Swee mencipta kejutan memacu kemarahan Harimau Muda sehingga suku akhir kejohanan AFC di China awal tahun ini. Setelah berjaya memberikan cabaran peringkat kumpulan C termasuk menumpangkan Arab Saudi 1-0, Harimau Muda terpaksa akur tunduk kepada Korea Selatan 2-1 pentas suku akhir. Tidak ketinggalan, pasukan bawah 19 tahun Boyan Hodak, juara kejohanan AFF di Indonesia, menewaskan Myanmar 4-3. Sekaligus menamatkan penantian selama 16 tahun sejak kejohanan itu diperkenalkan pada tahun 2002. Menutup tirai 2018, Harimau Melaya naib juara Piala AFF Suzuki baru-baru ini. Mempamerkan semangat juang yang tinggi, anak-anak buah Tan Cheng Ho tetap harus diberikan pujian walaupun tewas kepada Vietnam Aggregate 2-3 di final.